Kementerian Kesihatan hari ini melaporkan 5,143 kes baru COVID-19. Kes kumulatif kini berjumlah 2,551,452. Jangkitan baru yang dilaporkan hari ini adalah yang terendah dalam 7 hari, sejak November 8. Jumlah kemasukan hospital di seluruh negara telah meningkat sebanyak 9.5% dalam 7 hari lepas berbanding 7 hari sebelumnya. Negeri yang menunjukkan peningkatan yang signifikan termasuk Kuala Lumpur, Melaka, Kedah, Negeri Sembilan, Perak, Johor dan Selangor. Pecahan mengikut negeri untuk semalam November 14, di mana 5,162 kes baru dilaporkan, adalah seperti berikut. Selangor 1,266, Kelantan 499, Sabah 442, Johor 432, Kedah 366, Pulau Pinang 325, Pahang 313, Sarawak 299, Kuala Lumpur 278, Perak 258, Melaka 216, Terengganu 200, Negeri Sembilan 174, Putrajaya 66, Labuan 17 dan Perlis 11.